cemburu. Saya ada dua benda saya cemburu kat orang. Orang pakai kereta besar, rumah besar, saya tak heran. Saya cemburu orang boleh sembahyang, sujud. Sebab saya dah 5 tahun, saya sembahyang atas kursi. Kadang-kadang tengok orang sembahyang, boleh sujud. Allah. Nikmatnya. Kadang-kadang orang tu lagi tua daripada kita, tapi dia boleh sujud. Kita muda lagi, Allah dah tarik nikmat sujud. Oh, ya Allah. Siapa yang boleh sujud, janganlah sujud laju-laju. Sujudlah lama-lama sikit. Itulah. Jadi nombor dua, saya sedih bila orang boleh puasa. Tengok anak-anak semalam puasa, buka puasa, Allah nikmat dia kan. Sebab dulu. Dah, tak apalah. Rezeki masing-masing. Ya, Allah pilih masing-masing. Dah.